A. Blue. B. B. Yellow. C. C. Pink. D. D. Green. E. E. Purple. F. F. Gray. G. G. Red. H. H. Turquoise. I. I. Orange. J. J. Blue. K. K. Brown. L. L. Yellow. M. M. Green. N. N. Purple. O. O. Olive. P. P. Orange. Q. Q. Blue. R. R. Brown. S. S. Pink. T. T. Turquoise. U. U. Black. V. V. Red. W. W. Yellow. X. X. White. Y. Y. Blue. Z. Z. Green.